今天Mr. Fong跟大家继续开课讲沈家大，同学们剩下100天，你们准备好了吗？什么？98？同学们剩下98天半了吧？10月、11月、12月，真的是要努力 ，Go Go Go！ 今天Mr. Fong跟大家讲到的就是沈家大的第一个单5，你们大家 ready 了吗？已经报名了 Mr. Fong 的 Seminar 了吗？一起加油可以吗？ Alright， 那今天 Mr. Fong 主要是讲的是 Form 5 Chapter 2。 那去年 SBM 在11月的时候他出了 Chapter 1， 关于到 Nationalism di Asia Tenggara。 如果要 focus 的话，我们 focus Form 5 Chapter 1 的 Imperialism。 如果是 Chapter 2 的话，就是perjuangan nasionalisme oleh persatuan-persatuan Melayu. Nah, 同学们大家要懂，英国占领了tanah Melayu kau leh， 引起了很多人的不满。Nah, pembesar tempatan besok Datuk Maharajalela、Datuk Bahaman、Mak Saleh retak. Okay, 他们就反抗洋人，这个是penentangan pahlawan tempatan。过后他们就通过啊、majalah， 通过 akhbar， 通过那些media massa 来反抗洋人。第三个部分我们讲是通过 penubuhan persatuan-persatuan Melayu。 那学生这些 persatuan-persatuan Melayu 全国的，他们基本上怎样反抗洋人，或者是讲的 issue 是什么呢？那注意，pada awal abad ke-20，kemunculan persatuan-persatuan yang membincangkan berbagai persoalan bangsa Melayu tertumpu kepada isu ekonomi. Dia mempunyai yang ren longtuan naga jinji. Tangti de ren huwata feichang de ku. So, yinci da jia zui de jusi guani dao jinji de huati. Pendidikan bahasa sastra perpaduan dan pembelahan politik bangsa.也是因为苏丹他们没有了权力，所以这些团体全部合在一起的话，对抗洋人主要的不杀官有的是格杀官马来乌新加坡的 KMS 很重要。第二个不杀官沙巴贝纳马来亚也叫做 PASPAM，还有这不杀官马来乌米里不杀官马来乌沙拉瓦不杀官马来乌斯拉瓦，基本上就是全国的不杀官马来乌。到这一个sebelum。Okay, Perang Dunia Kedua的时候，或者selepas Perang Dunia Kedua的时候，日本占领我们的时候呢，又有一些团体是反抗日本人的，包括 KMM， Kesatuan Melayu Muda， 包括 Force Isadio， 包括 Pasca， Okay, Watannya Paham。 那今天 Mr. Fong 一一的跟大家解释，那尤其是 KMS。PASPAM KMM 这个部分非常的重要。那同学们，那 KMS OK 是Kesatuan Melayu Singapura， 它是由谁成立的呢？那就是由 Muhammad Yunus Abdullah 成立的。目的是什么？它在新加坡基本上跟马来人争取 OK， 那 tujuan untuk menjaga kepentingan penduduk Melayu di Singapura。 So Muhammad Yunus Abdullah 他就跟英国谈判，希望可以争取一些为了马来人那学生。 OK， kejayaan beliau kebajikan orang Melayu di Singapura mendapat perhatian British， 而且最大的成就就是 memperoleh sebuah kawasan pertempatan khas。 那注意，这个是考试 SPM 的 objective 题目的， memperoleh sebuah kawasan pertempatan khas bagi orang Melayu di Singapura。而 KMS 的主席 Muhammad Yunus Abdullah 的举动成功的 OK， 那mendorong penubuhan persatuan-persatuan Melayu 在我们马来半岛学生注意 OK， 这他的贡献。 Alright， 下一个persatuan Sabah Panel Melayu 也叫做 PASPAM。 对我来讲 PASPAM 就是以前的 Facebook， 它真的是一个媒体 OK， 一个平台让大家一起交流交换意见。那这个部分非常重要，他的主席叫做什么呢？ OK， SM Zainal Abidin short form 我们叫做 Encik Zaba。 OK， 那tujuan penubuhan menggalakkan ahli-ahlinya berkenal-kenalan， 互相交流 pen pal 写信。
Alright, bertukar-tukar pendapat bagi memajukan diri dan bangsa. 主要是 memajukan diri dan bangsa. 那这个 PASPAM 的本文非常的特别的哦。 Nah, organisasi PASPAM yang kemas dan mempunyai perlembagaan sendiri. 这个 point 非常重要， 考试 objective 会问到， 有什么这样特别呢？ 记得它不是 bersifat politik 的。 OK， 那它是要交流，而且培养团结精神。 Alright， 对不起， telah mendapat sambutan yang hangat. Nah, walaupun tidak bersifat parti politik, tetapi kegiatan sosial PASPAM menjadi asas kepada kesedaran perpaduan orang Melayu. OK， 那而且 PASPAM 它有一个slogan kata，就是 hidup bahasa。 Hiduplah bangsa， 这是要注意 ，OK？ 那今年要 focus 的部分，了解了解。那下一个 ，OK， 就是 Kesatuan Melayu Muda， 这个就是他的主席。那在 SPM Ulangan 今年的时候哦，有出 soalan objective， 问 Kesatuan Melayu Muda KMM，OK？、Okay? 它主要 OK， 在世界大战二的时候跟日本人合作，为什么呢？记得对抗英国人。Alright， 那他的主席叫做 Ibrahim Haji Yaakob， 那就是这位先生。OK， 那注意 tujuan penubuhan adalah untuk mewujudkan perpaduan dalam kalangan pemuda. Alright， mewujudkan perpaduan dalam kalangan pemuda Melayu， meningkatkan taraf pendidikan orang Melayu， 希望可以提升马来人在教育这块。 Alright， 过后 lebih bersifat politik， 蛮政治性的。 Alright， 那过后 antara tindakannya， 那学生注意， 在世界大战二日本占领我们马来半岛的时候， KMM 跟他说 Ibrahim Haji Yaakob， 他是帮日本人赶走英国人的。 那menghalau British dari tanah Melayu， menjadikan KMM salah sebuah badan propaganda SPM dari Timur， 而且他也买了一个报章， membeli akhbar warta Melayu sebagai alat propaganda anti-British. 通过这个报章，他就kritik讽刺英国政府。 OK， 那在这个时候，他就帮日本人做了很多事。 Alright， mengeliling tanah Melayu mencari sokongan dan menubuhkan cawangannya， 开了很多分行 untuk meluaskan propaganda menentang British. 那这个部分学生了解。 当日本投降了过后，英国回到来，他怎么样对付 Ibrahim Haji Yaakob 呢？记得他把他送去 ，OK， dipenjarakan di Changi Singapura. 为什么？因为他的确做了很多很多的事情来赶走英国人。 OK， 其中一个 menubuhkan， OK， 我们叫做 tentera semut untuk menentang British. 所以，先生，那 reaksi British terhadap KMM akhir 1941， 记得就是把 Ibrahim Haji Yaakob 送去 Singapura Changi 的 penjara 那边做监牢。 OK， 注意这点。 Alright， 那学生，在日本占领我们的时候，也是有一些团体反抗日本的，其中一个就是 PKM Parti Komunis Melaya。 学生注意， PKM 是得到英国的支持， 英国政府批枪、神家的，而且给予训练这些 PKM 的安国的，那么就成立了 MPAJA， stand for Malayan People Anti-Japanese Army。 那先生，他们就躲在森林那边游击队的对抗日本兵。 Okay， MPAJA untuk menentang Jepun disokong oleh British dengan memberikan bantuan tentera， senjata dan latihan ketenteraan. Okay. British bekerjasama dengan MPAJ dengan menjalankan perang gerila, 就是游击， okay, 的战斗。 Nah, juga dikelas sebagai pasukan bintang 3. Nah, 这个一个part。 Nah, 如果是马来团体的话， 他们就成立了 Force 136 dan pasukan watana di Pahang. Nah, 虽然他的anggota是很小， 来自什么呢？ Pegawai-pegawai takbir Melayu yang bekerjasama dengan British， 但是他们蛮活跃。 OK， 在哪里呢？ Nah， secara gerila di hutan, aktif di Kedah，
Okay, di Johor dan Pahang, Session Cui. Nah, cegu tuan ti, pasukan Watanabe merupakan pasukan yang sukarela cenderasi volunteer. Okay, anggota daripada guru, okay, pegawai takbir kerajaan dan orang kampung. Taman cuci tu fahsian tau, boleh jadi perempuan dan cifu. Okay, so, taman ikut fanci, tukang perempuan bingsi. Nah, Session, cegu bufan, kita lihat jasa. 那下个我们就看看从Mr.Fong寄给大家的这个Soalan，单单lepas的题目。那在这边你可以看到， apakah sumbangan utama toko berikut kepada orang Melayu di Singapura? 一讲到 Singapura， 一定是 KMM，而他的主席就是 Muhammad Yunus Abdullah。那学生 SPM的题目，注意，OK， mendapatkan pertempatan khas untuk orang Melayu，而且他们是 memelihara sosial ekonomi orang Melayu. Cita nak syaiti. Persatuan Sahabat Penang Melaya Joseph Paspal ditubuhkan dari Icu Sansi dan dipimpin oleh Cendek Pandai Pulau Pinang. Nah, saya ada pengasas Joseph Zabak Zainal Abidin. Cita. Alright. Apakah ciri keistimewaan persatuan tersebut? Joseph yang terpilih persatuan Paspal Joseph mempunyai perlembagaan tersendiri. Alright. Nah, saya juga. Apakah tujuan utama? Okey, Kesatuan Melayu Muda KMM ditubuhkan. Nah, session cuy CTN. Okey. Session KMM 主要的部分就是 okey, menyatukan pemuda Melayu. Nah, 这些全部都是 soalan objektif SPM tahun-tahun lepas. Nah, 下一个的就是关于到 soalan essay. Nah, 比如说他会问你, terangkan perkembangan Kesatuan Melayu Muda KMM dalam memperjuangkan semangat nasionalisme di tanah Melayu selepas sebelum Perang Dunia Kedua. 他就问你, 一个8分, 你要怎么答? 把所有 KMM 的process perkembangan peranan 全部写完出来, 那8分。 第二个部分, 他要你写, jelaskan tentang pertubuhan yang menentang pendudukan Jepun. Biasanya Force Isanil, cemang tuikang, Repen Bingsi, haiza pasukan Watania Pahang. Okey, kecil cusa sanfen. Tau cahaya, itu soalan pendapat. Nah, soalan pendapat, pada pandangan anda, oh, pada pendapat anda, bagaimanakah kita? Nah, naga kita cusa sebagai warga negara Malaysia. Okey, nah, dapat mempertahankan kedaulatan negara kita pada masa ini. Nah, ni kan wo terceren. Bukan si siasat, bukan si golongan belia, atau si rakyat, atau si warga negara. Wo menyo semua ceren. Okey, mempertahankan kedaulatan negara. Cusa yong semua fangfa, ci baozhe guojia de zunyan, guojia de weiyan, 在现在, 那这些全部 Mr. Fong 都会在笔记 或者是在 seminar 的时候 一的跟大家解释。 Alright, 希望到时候看到大家尽快的报名。 Mr. Fong 今年都会跑几站, 在怡保槟城 Johor 跟吉隆坡 10个小时, 希望到时候见到大家。 加油。 Yes.